So di tangan saya adalah pedang lah. So kita namakan pedang ni pedang Melayu lah. So kepunyaan seorang sahabat saya lah. Saya guna sekejap tu buat demo ni. So pedang ni dia ada penyangga. Okey. Bahagian belakang dengan bahagian depan. Bahagian depan ni gunalah bila lawan tu menetap, bila pedang tu melurut, so dia tidak kena ke bahagian tangan lah. So kita keluarkan dia lah. Okey dah. Dan kita juga bahagian belakang. Kenapa bentuk dia macam tu? Tujuan dia buat itulah untuk mengunci senjata lawan. Contoh bila dia menetap, gunakan belakang pedang untuk menepis. Okey, seterusnya pedang tu akan melekat kat situ. So dengan pantasnya kepak tangan, dia akan jadi macam tu. So yang ni akan melekat kat sini. Pukul dia, pegang sini, cabut dia. Dan kita letakkan ni, kita masukkan ke badan dia. Okey, dan tarik keluar. Seterusnya kita potong tangannya, pegang senjata. Okey, senjata saya guna ni senjata betul. Anda dilarang meniru asini di rumah tanpa pengawasan daripada pakar. Okey, so lagi sekali tunjuk. Boleh zoomkan dekat sini sikit. So bila dia tetap, saya guna belakang ni. Nampak? Dia akan masuk situ. Okey, so dari sini saya kepak. Okey, tubuh spread masuk sini. Dan saya akan ni dia. Ataupun release daripada sini. Bila saya dah release, saya akan terus masuk ke sini. Dan saya akan potong kepala dia dan terus masuk. Okey, dan daripada sini saya akan boleh lakukan penamat lah. Okey, itu